Sistem pembankan negara berada pada landasan tepat menyokong aspirasi negara menjadi pemain utama pembankan serantau. Jelas Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Malaysia menawarkan jaringan pengangkutan menyeluruh selain keupayaan sumber manusia disokong ketersediaan digital. Dan komitmen tersebut juga dibuktikan menerusi Pelan Tindakan Sektor Kewangan 2022 hingga 2026 bertujuan mengenal pasti cabaran dan peluang memenuhi matlamat digariskan Rancangan Malaysia ke-12. Indeed, at the heart of all this is our recently launched financial sector blueprint for the period 2022 to 2026. This blueprint details strategies that will be critical for the financial sector to navigate upcoming challenges and opportunities, and a key enabler for the economic goals outlined under the 12th Malaysia Plan. Ultimately, the blueprint will realize Malaysia's goal of a more prosperous, inclusive, and sustainable Malaysia.